Okay uh, PAS boleh forget about Perikatan Nasional Boleh forget about Bersatu Geng-geng Bersatu yang telah di Singkirkan seperti Hamzah Zainuddin Yang bakal disingkirkan Hamzah Zainuddin seperti Wan Saiful Wan Jan Mat Jargon dan sewaktu dengannya These are all strong people Sekarang dia ada dua choices Yang pertama Sama ada mereka boleh menyertai barisan nasional atau mereka Three choices lah Boleh menyertai PAS Atau satu lagi Mereka boleh Buat ketumbukan mereka sendiri Parti kata Mereka boleh join Mana-mana parti Dia boleh take over Parti yang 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 dah Yalah yang dah tak ada kan Contoh yang tak hidup lagi Berjasa Hamim banyaklah Imam dan sebagainya Parti-parti yang domen Dia ambil alih Kemudian Mereka mula uh, Apa Mereka boleh bergabung Dengan gabungan baru PAS Uh, PAS ber, Barisan Nasional Not Barisan Nasional Persia lah Tapi UMNO Barisan Nasional ni Berkemungkinan uh, MCA, MIC ni Kan tengok Kalau sekiranya UMNO keluar Dan bersama dengan PAS Ada kemungkinan mereka akan setuju Untuk gabung sama Dan juga geng-geng Wan -geng, Saiful, Wan Jan Tadi saya sebutkan tadi Wan Hamzah, Zainuddin lah Kalau gabungan ini berlaku Tuan-tuan Uff dan di situlah saya membawa poin saya tuan-tuan di mana dengan ketiadaan Rafizi ini Amno nampak peluang besar untuk mula move. Dia kena mula satu gerakan, gerakan yang besar iaitu gerakan untuk saya diklaim malam ni ya, nama gerakan itu gerakan untuk menjadikan Zahid sebagai perdana menteri. Okey, gerakan sudah bermula sebelum ini saya dah ceritakan tapi ini saya declare awal-awal bahawa sudah ada move untuk nak menjadikan Zahid menjadi Perdana Menteri. Okey, malam ni saya cerita. Yang pertama, gerakan yang bagaimana why success piece yang akan digerakkan? PAS ada kemungkinan akan keluar daripada Perikatan Nasional. Kalau sekiranya Muhyiddin Yassin masih lagi berkeras untuk pegang Perikatan Nasional, masih lagi tak mau lepas perikatan nasional tidak mau lagi masih lagi apa orang kata uh, degil untuk melepaskan perikatan nasional itu sama ada kepada PAS ataupun kepada Hamzah Zainuddin of course Hamzah takkanlah tapi at least kepada PAS PAS dah minta eh? PAS dah pun minta untuk jawatan tinggi dalam perikatan nasional tapi nampak gayanya se seperti Muhyiddin takkan lepaskan dan yang kedua di dalam perikatan nasional itu sendiri dan juga di dalam bersatu kita tahu ada Azmin. Azmin tidak akan puas hati hanya sekadar menjadi orang kedua. Sampai bila sampai bila dia nak jadi orang kedua. Dia akan cuba push untuk jadi orang pertama. Itu merupakan kryptonite kepada Pas. Pas sudah lepas lama dengan Azmin. Pas memang dah tak nak dengan Azmin semenjak apa yang berlaku pada tahun 2019 iaitu video kabur disandakan Ingat video tersebut? sandakan pada kenangan <laughs> kan kan dia video di antara Azmin dan juga Hazik ha tuan-tuan ingat Haa. kalau tuan-tuan tak ingat buat-buat ingat jadi dalam dalam sekarang ini eh, the dynamic dinamika dia alasan untuk PAS menolak Perikatan Nasional itu lebih kuat Berbanding untuk bersama dengan Perikatan Nasional Kita kena ingat eh Siapa setiausaha agung Perikatan Nasional eh, Sorry, bendahari Kalau tak silap, bendahari Setiausaha agung Eh, sorry Bendahari Perikatan Nasional sebelum ini adalah Samsuri Dia letak jawatan Dia sehingga terpaksa letak jawatan Kerana dia merasakan bahawa Banyak benda yang Perikatan Nasional buat Membelakangi abang besar iaitu PAS Alright So, what's next tuan-tuan? Move-nya Bila UMNO nampak Barisan Nasional nampak PK ALMAH PKR tidak ada kekuatan dalam ketumbukan sekarang ini General perangnya tak ada Juru rundingnya tak ada Kekuatan grassroot tak ada Dia hanya bergantung kepada Apa orang kata um, Yalah Dana dan juga jawatan Perdana Menteri Dan menteri politik yang ada Dan bulan 11 ini Rombakan kabinet mungkin berlaku Dan beberapa orang lagi Akan dinaikkan ke jawatan yang tinggi Menteri, Timbalan Menteri, Senator dan sebagainya Hanya kalau berharap kepada itu Maka UMNO tahu uh, PH, PKR atau utamanya Tidak akan boleh pergi ke mana-mana So what's next? Formula terbaik Ini okay. Ni saya letak tepi topi saya sebagai orang PKR Saya Pasang topi saya sebagai penganalisis politik dan apakah dalam game teori the best move yang boleh dibuatkan yang boleh dilakukan oleh parti-parti uh, ini untuk menang the best move sebenarnya adalah untuk AMNO berunding dengan PAS that is the best move okay uh, PAS boleh forget about Perikatan Nasional boleh forget about bersatu geng-geng bersatu yang telah di singkirkan seperti Hamzah Zainuddin yang bakal disingkirkan Hamzah Zainuddin seperti Wan Saiful Wan Jan Mat Jargon dan sewaktu dengannya these are all strong people sekarang dia ada dua choices yang pertama sama ada mereka boleh menyertai barisan nasional atau mereka three choices lah boleh menyertai PAS atau satu lagi mereka boleh buat ketumbukan mereka sendiri berarti kata mereka boleh join mana-mana parti dia boleh take over parti yang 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 dah ialah yang dah tak ada kan contoh yang tak hidup lagi berjasa hamim banyaklah imam dan sebagainya parti-parti yang domen dia ambil alih kemudian mereka mula uh, apa mereka boleh bergabung dengan gabungan baru PAS uh, PAS Barisan Nasional not Barisan Nasional Persia lah tapi UMNO Barisan Nasional ni berkemungkinan uh, MCA, MIC ni kan tengok kalau sekiranya UMNO keluar dan bersama dengan PAS PAS ada kemungkinan mereka akan setuju untuk gabung sama dan juga geng-geng Wan Saiful Wan Jan tadi saya sebutkan tadi Wan Hamzah Zainuddin lah kalau gabungan ini berlaku tuan-tuan uff saya rasa saya rasa lah in my opinion lah dia orang boleh menang masa Zahid boleh jadi Perdana Menteri kan walaupun UMNO mungkin tak akan tak akan menang uh, eh, tingkat 112 kerusi sebagaimana yang pernah berlaku zaman sebelum Najib tapi gabungan baru ini akan menjadi satu gabungan kerajaan baru di mana tanpa uh, Anwar Ibrahim tanpa DAP itu yang penting tanpa DAP tanpa Anwar Ibrahim no Anwar no DAP sudah boleh dilaksanakan ini topi saya sebagai seorang penganalisis politik kan? so, dalam game teori this is the best the best uh, orang kata apa strategi untuk parti-parti ini so kalau kita tengok daripada segi um, outcome dia Maksudnya Apa Advantage Disadvantage kepada Parti-parti ini Kalau bergabung Dia akan lebih banyak Membawa advantage Berbanding dengan disadvantage Okay Advantage ni adalah PAS tidak ada masalah Dengan uh, Buang kata Dengan bersat, Dengan UMNO PAS tidak ada masalah Dengan UMNO As of now Tidak ada masalah PAS tidak ada masalah Dengan tim Amzah Zainuddin PAS hanya ada masalah Dengan tim Muhyiddin Yassin Kluster mahkamah Tapi is Zahid Amidi tu Kluster mahkamah Eh tak Tak ada dah semua dah dibebaskan. Kes Zahid sudah tidak ada kes eh? 47 kes ke 40 kes ke, semua telah pun dibebaskan. He is no longer cluster mahkamah. Jadi PAS boleh berhujah. Kami bukan bergabung dengan cluster mahkamah. Kami tidak ada. Dan saya percaya pernah benda ni, benda ni pernah berlaku 2018. Gabungan di antara PAS dan juga AMNO akan menghasilkan kerajaan yang sangat kuat. Kerajaan yang sangat kuat, tuan-tuan. Sangat kuat. Eh tapi dulu 33 bulan mereka bergabung isya, betul. Tapi mereka bukan yang jadi kerajaan. Yang jadi kerajaan masa itu Mohidin Lepas itu Ismail Sabri, bukan Zahid Amidi Kita kena ingat benda tu. this is a history yang kita kena faham dan kita kena belajar benda ni. Now, kalau semua tu tak berlaku is, alah tak berlaku, tak berlaku lah. Itu saya saya telahan saya saya kata, itu adalah move terbaik. Kalau siapa main chess dia tahulah That is the best move Untuk mereka Tapi kalau dia masih ego Sebab sebab kalau nak tengok cerita pasal ego Ego tu dah tak ada pada dia orang Kan Kalau dulu sebenarnya Kalau UMNO dengan bersatu Yang bengang UMNO bengang adalah UMNO bengang dengan uh, Muhyiddin Nassin pada waktu itu Tapi kau kata itu UMNO bengang dengan Hamzah Zainuddin Ya betul Dia bengang dengan Hamzah Zainuddin Tapi dalam kiraan ini Dalam kiraan ini Kata tak cukup Baru dia bawa Hamzah Kata tak cukup tapi kalau cukup Dia tak perlu bawa Hamzah Dan kalau cukup sekalipun Hamzah akan still jadi macai dia Because again Ini adalah move Untuk menaikkan Zaid Hamidi Sebagai Perdana Menteri Okay Zaid Hamidi sebagai Perdana Menteri Baik That is why eh, Dalam pepecahan ini uh, The only best move untuk Bersatu tak Bukan bersatu ke Kepada Uh, one uh, Saiful Wan Jan adalah untuk mula mencari tapak baru Dahlah Forget about Nak merayukan sebagainya Forget about it Bagi saya Dia kena move Cari tapak baru Dia masih muda Mat Jargon masih muda Even Amzah Zainuddin pun Still young lah Politically He still young Untuk relatively Gila Dan Umur politik ni dia masih muda lah Bagi Amzah Untuk dia memulakan satu gerakan baru That is the only move sebenarnya Dan dana sebenarnya banyak datang daripada Hamzah tau bukan datang daripada Muhyiddin Yassin. Azmin dia ada dana dia, that's why dia masih nak buat gerakan itu, dia masih berharap pada pas tapi dia lupa pas yang dulu, bukanlah pas yang sekarang. Ha, kan, pas yang dulu bukanlah pas yang sekarang. Kesianlah tapi kesian tak kesian pun itulah hakikat yang ada. Saya bercerita ni bukan saya bercerita sebab saya benci pakatan harapan ke bukan. Kita kena pragmatik dalam apa yang kita cakap, kita kena practical, maksudnya kita kena melihat the reality of movement yang akan boleh berlaku. So soalan saya kepada pakatan harapan, if that happen, daripada hari itu saya tanya soalan ini, if that do happen, kalau itu berlaku, so apa move kita? Kan? Hmm. Kalau itu berlaku apa move kita? Okay. Uh, apa move kita? So itu masalah. Itu masalah. Itulah komen dari Iswadi, dua daripada enam ahli parlimen daripada bersatu yang mengisytiharkan sokongan terhadap Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar Ibrahim menafikan dakwaan bahawa Datuk Seri Hamzah Zainuddin menggerakkan mereka untuk meninggalkan parti. Dua pemimpin berkenaan iaitu Datuk Syed Abu Husin Hafiz Syed Abdul Fasal, Bukit Gantang dan Datuk Dr. Suhaili Abdul Rahman, Labuan, turut menyifatkan kenyataan pengasas bersama bersatu, Datuk Seri Muhammad Rezuan Muhammad Yusof itu sebagai satu pembohongan. Sementara itu, Syed Abu Husin mendakwa Hamzah ada mempunyai hasrat untuk menjatuhkan Tan Sri Muhyiddin Yassin daripada jawatan Presiden Parti sejak sekian lama. Bagaimanapun, tegas beliau, Hamzah enggan melawan Muhyiddin secara terbuka, sebaliknya cuba memberi tekanan secara tidak langsung agar pengerusi PN mengundur diri secara sukarela. Dia, Hamzah, hendak jatuhkan Muhyiddin, tetapi dia tidak mahu lawan. Saya pernah tanya mengenai Muhyiddin, dia, Hamzah, kata Muhyiddin ada masalah sedikit dengan orang tertentu dan kerajaan negeri, Sarawak. Jadi saya cakap biar saya jumpa Muhyiddin minta dia letak jawatan presiden. Tetapi dia Hamzah kata jangan. Jadi game Hamzah ni dia hendak jatuhkan Muhyiddin tetapi dia tidak mahu lawan. Dia cuma hendak beri tekanan supaya Muhyiddin turun. Tetapi akhirnya Muhyiddin tidak letak jawatan katanya. Dalam pada itu Suhaili berkata Hamzah yang juga timbalan presiden Bersatu dan ketua pembangkang Dewan Rakyat tidak pernah terlibat atau tahu menahu mengenai hasrat beliau bersama lima bekas ahli parlimen Bersatu itu untuk beralih sokongan kepada Kerajaan Perpaduan. Kenyataan Pak Wan Muhammad Rizwan itu tidak betul dan satu pembohongan. Datuk Seri Hamzah tidak pernah terlibat dengan tindakan kami berenam menyokong Anwar kata Suhaili. Ahli Parlimen Macang, Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal, mendakwa PAS lebih cenderung menyokong Ketua Pembangkang, Datuk Seri Hamzah Zainuddin, susulan kepemimpinannya dalam menggerakkan Jentera Perikatan Nasional, PN, pada pilihan raya ke-15. Selain itu, karakter Hamzah yang juga timbalan Presiden Bersatu turut didakwa Wan Ahmad Faisal disenangi Ahli Parlimen Kerajaan dan Pembangkang. Wan Ahmad Faisal mendakwa sokongan itu jelas kelihatan apabila Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang menamakan Hamzah menjadi ketua pembangkang dalam satu mesyuarat yang diadakan selepas PN gagal membentuk kerajaan tanpa mengadakan sebarang perbincangan terlebih dahulu. Dalam mesyuarat itu, Tan Sri Muhyiddin Yassin, Pengerusi PN, bertanya kepada Tuan Guru Abdul Hadi, siapa yang PAS mahu namakan sebagai ketua pembangkang dan beliau segera menjawab PAS setuju menamakan Datuk Seri Hamzah. Saya lihat Tan Sri Mohidin agak terkejut kerana Datuk Seri Hamzah ketika itu ialah setiausaha agong PIEN. Jadi, PAS pun nampak Datuk Seri Hamzah memainkan peranan yang berkesan untuk menyatukan jentera PAS dan bersatu. Sebab itu kita menang PRU15 kerusi terbanyak. Katanya dalam program The Zaid Ibrahim podcast yang disiarkan semalam Wan Ahmad Faisal, yang ketika itu ialah ketua angkatan bersatu anak muda juga menceritakan mengenai kejadian ketika malam sebelum PRU-15. Apabila AMNO yang diterajui Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi memberi pilihan kepada PAS, sama ada mahu kekal dengan muafakat nasional bersama AMNO atau bersama bersatu dalam PN. Majoriti dalam PAS berkira-kira mahu bersama MN tapi mereka tak mahu meninggalkan bersatu. Tuan Guru kata tidak boleh. Kalau MN sekadar amno dan PAS saja, tidak cukup. Siapa yang selamatkan bersatu ketika itu untuk kekal dalam PN? Orang itu ialah Datuk Seri Hamzah. Sebagai menteri dalam negeri ketika itu, beliau mempunyai maklumat mengenai kemungkinan keputusan pilihan raya dan beliau berjaya meyakinkan PAS dan Tuan Guru, jika PAS bersama bersatu, mereka akan dapat bahagian yang besar dan ia terbukti benar, katanya. Wan Ahmad Faisal yang kini digantung daripada bersatu selama sepenggal berhubung isu akuan bersumpah SD berkaitan usaha mendesak pengunduran presiden parti itu, berkata selepas dilantik menjadi ketua pembangkang, Hamzah memainkan peranan penting di parlimen. Terutama menjadikan pembangkang sebagai satu pasukan yang kukuh. Beliau mendakwa, Hamzah juga banyak menanggung kos perbelanjaan PN, termasuk di ibu pejabat PN dan parlimen. Beliau mempunyai karakter yang disukai semua ahli parlimen. Majoriti ahli parlimen PN menyokong beliau sebagai ketua pembangkang, jadi memang tiada isu terhadap kepemimpinannya, katanya. Bagaimanapun, Wan Ahmad Faisal mendakwa keadaan itu menyebabkan Hamzah kurang disenangi segelintir pimpinan bersatu yang mendakwa beliau membayangi kepemimpinan Muhyiddin. Sehingga pada satu masa, wujud gerakan untuk menjatuhkan beliau sebagai setiausaha agong bersatu. Ada ketika di mana hubungan Datuk Seri Hamzah dan Presiden agak renggang kerana orang ketiga yang mencucuk apabila beliau lebih ke depan dan mendapat liputan. Ini kerana beliau hanya setiausaha agong yang dilantik. Jadi, dikatakan pandai-pandailah jangan membayangi. Bila nak ke depan, ada orang presiden tegur beliau balik. Ini masalah yang dihadapi beberapa tahun ini dakwanya kita jumpa lagi Assalamualaikum